Hai guys dan selamat datang kali ini bersama saya Fazli dalam acara Mobile World Congress 2018 di Barcelona. Dan di tangan saya ini terdapat peranti yang membantu anda mendengar lagu, juga boleh berinteraksi dan mendengar persekitaran anda. Seperti kebanyakan peranti pintar zaman ini, ia mempunyai aplikasi yang tersendiri untuk berfungsi dengan baik. Jika anda lihat alat yang dimasukkan ke dalam telinga ini sedikit berlainan daripada earphone biasa, ini kerana ia membenarkan bunyi daripada luar untuk memasuki telinga anda 100%. Ia dapat menghasilkan bunyi yang cukup kuat, disebabkan itu saya tidak merasa gangguan ada pada telinga ketika bercakap seperti earphone biasa. Mempunyai beberapa gesture dengan menggerakkan kepala, contohnya ketika mendengar lagu dan ingin skip ke lagu seterusnya, anda perlu gerakkan kepala ke kanan sedikit laju. Ia tidak dapat mengesan jika terlalu perlahan, sama juga untuk undur semula. Menjawab panggilan telefon, anda turunkan kepala dan panggilan akan dijawab secara automatik. Fungsi ini amat berguna jika anda seorang penunggang motosikal maupun pemandu kereta yang memerlukan tangan sentiasa pada steering ataupun handle motosikal. Untuk menaikkan suara, anda swipekan ke atas ataupun ke bawah pada sebelah kiri. Ia juga turut mempunyai pilihan assistant yang anda boleh gunakan seperti Siri ataupun Google Assistant dengan menekan pada belah kiri earphone. Earphone ini juga turut didatangkan bersama kes untuk pengecasan dan akan disambungkan pada peranti anda apabila ia diambil daripada kes ini, sama seperti Gear Icon X. Jadi itu sahaja daripada saya Fazli Halim dalam acara Mobile World Congress 2018 di Barcelona. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.